Bahagian dalam tumit kasut atau insoles keluaran RS Ken kini boleh didapati di rangkaian peralatan sukan di Malaysia. Sebelum ini, insoles hanya rekaan pakar konsultan jenama pakaian dan peralatan sukan Adidas, Jean P. Wilson, hanya boleh didapati di pasaran Eropah. Insoles RS Ken yang dijual pada harga RM1,500 sepasang digunakan atlet profesional dan mereka yang menderita penyakit tulang seperti osteoarthritis. We are companies based in the north of Belgium, where we make the measurements, pressure measurement system to analyze people. So we make hardware, software, all the polymers, the sensor materials we make in our company, and we distribute this worldwide. And we're working together with about 15 different universities all over the world to see what's going on in the country and how we can help people. Insoles RS Ken boleh digunakan pada semua jenis kasut kerana sifatnya yang fleksibel dan tahan sehingga antara 2 ke 3 tahun. Jempi ditemui ketika pelancaran makmal kaki RS Ken di Petaling Jaya, Selangor. Makmal berharga RM100,000 ini dikendalikan Ichiro Spine and Bone Total Solution menempatkan perkhidmatan imbasan kaki, makmal kajian berkaitan penyakit tulang lutut dan kaki. Berbeza dengan pusat rawatan refleksologi dan pusat urut kaki biasa, imbasan RS Ken memberikan penyelesaian menyeluruh kepada masalah sakit kaki. JP berkata kerjasama bersama universiti tempatan yang menawarkan kursus sains sukan dan persatuan sukan yang bakal diadakan nanti bertujuan meningkatkan mutu persembahan atlet negara. Sekian edisi jam ini. Jangan lupa menyaksikan Buletin Abang Damar TV jam 8 malam nanti. Saya Taufik Isa. Assalamualaikum dan selamat hormat.